tu tak jadi pula. Hello, hai. Assalamualaikum. Kembali lagi bersama aku Atika Muhammad. And hari ni aku nak buat bawal tutorial. So untuk korang yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Dan tanpa membuang masa, let's start our video.
Okay guys, sampai di sini saja video kita kali ni. So kalau korang suka, korang boleh like dan komen, dan jangan lupa tekan button subscribe, dan jumpa di next video. Bye bye.